Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung untuk probability of event. Tapi kita tengok apabila ada tiga event pula. Okay. Dalam example yang keenam, okay, dia cerita kat sini dalam satu kelas ada 100 pelajar. So, 42 study matematik, 54 study chemistry, 68 study biology. Dan 22 ambil matematik dengan chemistry. 25 pula ambil matematik dengan biology. 7 je yang ambil chemistry tapi dia tak ambil matematik ataupun biology. Okay, 10 study ketiga-tiga subjek tersebut dan 8 tak ambil langsung. Okay, kemudian soalan minta draw Venn diagram. Okay, sekiranya bila dah lepas draw Venn diagram ni, okay, soalan seterusnya ialah if a student is selected at random. Okay, dia ambil satu je student. Okay, selected at random, fine. Ni soalan dia lah. Probability biology, probability matematik, probability chemistry dan seterusnya ada 6 soalan. Okay. So, cara dia ialah kalian perlu senaraikan semua maklumat daripada ayat kepada bentuk matematik yang lebih mudah untuk kita faham. Okay, daripada ayat soalan tadi, so kita senaraikan maklumat lah. Matematik ada 42 orang, chemistry 54 orang yang ambil, biology 68. Okay, dalam ayat dia tadi, 22 pelajar study both. Maknanya matematik dan chemistry. Okay, 25 study matematik dan biologi. 7 study kimia tapi tak study matematik dan bio. Dan 10 pelajar ambil 3-3, 8 tak ambil. Kat sini saya letakkan simbol apostrophe, maknanya complement. Sebaliknya daripada apa yang ada dalam kurungan ni. So, 8 orang tak ambil 3-3. Kemudian kita lukiskan Venn diagram berdasarkan maklumat kita ada ni. Okay. So, kita tahu ni sample space. So, kita ada 3 event. Matematik, chemistry dan biologi. Ambil yang paling mudah sekali. Pertama sekali yang paling mudah ialah yang 8 ni lah. 8 ini dia tak ambil apa-apa. So, 8 duduk luar. So, 8 pelajar berada di kawasan luar daripada event MC dan B. Okay, kemudian ni dah settle. Okay, ambil chemistry, math dan bio. Chemistry, math dan bio, 3-3. So, 3-3 yang ini, petak yang ni. Okay, 3-3 ni diambil. So, 10 pelajar ambil 3-3. Maknanya 3-3 bulatan bersentuhan pada kawasan ini. Okay, yang ini selesai. Kemudian yang ni. Chemistry tapi dia tak ambil matematik. Dia tak ambil biologi. Chemistry ni bulatan chemistry. Okay, dia tak ambil matematik. Dia tak ambil biologi. So, chemistry sahaja duduk kat sini. So, 7 orang. Okay. So, 7 kat sini. Ni selesai. Matematik dan biologi. 25. Matematik. Ni bulatan matematik. Ni bulatan biologi. So, 25 berada di mana? Sini. Tak. 25 okay, berada di kedua-dua ini. Sebab ini bulatan matematik. Tanda sikit. Warna biru. Okay, ini bulatan matematik ni. Kemudian ini bulatan biologi. Dia bersentuhan kat sini. So, yang ambil matematik dan biologi sepatutnya ni je. Kat sini.
Tapi dekat bahagian 10 ni ada bulatan kemistri. Maka 25 ini termasuklah sekali dengan 10. Sebab apa? Sebab kita kira sekali gus. So sini 15. Jadi yang ambil matematik. Matematik dan biologi. Kat sini. So campur 2 sekali 25. Maka terhasillah kat sini 25. So 15 campur 10. Sebab tadi kita dah letak 10 kat sini. Ni jangan ganggu lah. So pastikan jangan ganggu apa yang kita dah letak tadi. So 25 ialah hasil tambah 15 dengan 10 dekat kawasan ini. Okay. 15 ini dia hanya ambil math dengan bio je. Dia tak ambil chemistry. Tapi hasil tambah math dengan bio, dia tak kisahlah ada chemistry ke tak ada chemistry, ialah 25 orang. Okay, dah sebut dah. Baik, matematik dengan chemistry pula. So, matematik dengan chemistry. Okay, bulatan biru dengan yang ni. Okay, bulatan ni. Matematik. Ada 22 orang. So, baki kat sini sepatutnya ialah 12. Ha. Okay. Yang ni pun dia ambil math dengan chemistry. Ha. Tapi dia ambil biologi sekali. Tapi dia ambil math dengan chemistry. So 22. Yang mana kita dah tulis tu jangan ganggu. Okay, ni settle. So biologi 68. Okay, untuk biologi semua bulatan ini. So 68. Sekarang ni kita dah ada 25. Okay, 15, 10, 25. Dan dia ambil biologi. Maka 7 chemistry sebelah sini. Okay, tekan calculator. 68 tolak 25. 68 tolak 25. Kita dapat 43 kat sini. Yang ambil biologi. Okay. Kemudian chemistry 54. Okay, 12, 10, 22, campur 7, 29. 54 tolak 25 lagi baki dia. Okay, 25 tu nak letak kat mana? Kat sini tak boleh letak dah. Ruang sini pun tak boleh letak. Ruang kat sini pun tak boleh letak. Jadi kita letak 25 tu dekat sini. 25. Okay. Kemudian semak semula nanti. Semak semula. Kita tak ada maklumat yang ambil biologi. Okay, bulatan ini dan juga chemistry. Tapi bila kita sampai ke tahap yang ini. Yang ini. Okay, kita encounter bahawa ada yang ambil biologi dan chemistry iaitu seramai 25 orang. Okay, kemudian saya semak balik biologi, 68 sahaja yang ambil biologi. So, bila tambah ni semua dah lebih dah ni. Maka, semak kat sini. Sini kita perlu kurangkan. Okay, 15 tambah 10 tambah 25. Jadi 2, 3, 4, 5, 15 tambah 10. Okay, jadi baki dia hanyalah seramai 18 pelajar. Okay, tambah balik semulalah. 15, 10, 25, 18 kita akan dapat betul 60. 68, 2, 3, 4, 5. Okay, so biologi tepat dah 68, chemistry pun tepat 54. So tinggal matematik, matematik 42 orang. So 15, 10, 12 tolak 40. Sorry, 42 tolak 15, tolak 10, tolak 12. Jadi baki kita hanyalah 5 orang sahaja di sini.
Okey. Semak semula, tambahkan semua yang ada ni, dapat tak 100 balik? Kalau dapat 100, maknanya Venn diagram kita betul. Kalau dapat lebih ataupun kurang 100, kena semak baliklah, kira balik daripada awal. Macam mana kita punya Venn diagram tu boleh silap.